داتو <applause> محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekian. alhamdulillah syukur kepada Allah SWT kita menyambung pada surah Al-Hujurat ayat yang keempat yang kelima. Dalam kitab kita tafsir contohnya tafsir Qurtubi menjelaskan dibaca dengan Al-Hujarat ataupun Al-Hujurat iaitu satu dengan fathah, satu dengan dhamma, yang tiga dengan sukun. Al-Hujurat macam Az-Zulmat. Al Ini kayanya bahasa Arab bagaimana penyebutan sesuatu baris itu pun ada ketentuan-ketentuannya dan kadang-kadang bawa makna yang berbeza. Tapi dalam tafsir Qurtubi menyatakan bahawa tiga kiraat, tiga bentuk sebutan kepada perkataan hujurat ini namun demikian seperti yang diterjihkan ulama Ibn Hajar sekarang ini dalam Fasul Bari penjelasan bertafsir tafsir al-hujurat ini jama'annya adalah al-hujurat itu yang paling fasih baik ayat yang kita maksudkan adalah ayat keempat yang kelima di surat al-hujurat bagi tuan-tuan memiliki tafsir dan kafir buka terjemahan dalam bahasa Melayu yang sempurna ini pada jenis yang ke-9. muka surat 112 a'udzubillahi minasyaitanirrojim. rajim innalladhina yunadunaka min wara'il hujurati akthar la ya'akilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafur rahim salakallahu al-azim. Sungguhnya orang-orang yang manggilmu dari luar bilikmu kebanyakan mereka tidak mengerti. Dan kalau sekiranya mereka bersabar sampai kamu keluar menemui mereka, sungguhnya itu yang lebih baik bagi mereka. Dan Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Dalam ayat ini kita dapat lihat bila Allah menyatakan aktharuhum la ya'akilun maksudnya kat sini la yafqahuna amrullah. wa tauhidahu wala hurmata rasulillah sallallahu li ghalabatil jahli alaihim wa kathratil jafa'i wittiba'ihim jadi dalam tafsir al-qurtubi menceritakan bahawa ini adalah golongan bani tamim bilangan mereka ni ada beberapa orang seperti disebut nama-nama mereka dalam tafsir qurtubi iaitu kata imam qurtubi dan riwayat dikemukakan ada 19 orang qais bin asim zibriqan bin badr aqra bin habis suhaib bin hashim khalid bin malik ata bin habis Ka'ka bin Ma'bad, Waqi' bin Waqi', Uyayna bin Hasin. Inilah seseorang daripada yang diikuti, didengari kata-katanya, walau apa juga keadaan sekalipun. Ini yang terakhir ini sebut namanya sebagai Uyayna bin Hasin. Walau kan, tuan-tuan, ni Uyayna juga uh, disebutkan kisahnya dalam surah Al-Kahfi yang pernah kita bincangkan dulu, sebelum MCO satu masa dahulu, bila Allah telah menurunkan ayat dari surah Al-Kahfi A'udzubillahiminasyaitanirrajim Wala tuti'man aghfalna qalbahu am zikrina Janganlah kamu menyebutkan diri kamu Untuk bersama dengan golongan Yang telah kami lalaikan hati-hati mereka Daripada mengerti kami Ini juga pernah kita bincangkan Dalam surah Al-Araf yang lalu Kisah tentang golongan yang dipanggil sebagai Jufah Jufah ni jama' kepada Jafin Jafin ni berarti orang yang keras hati lah Hatinya kering lah Susah untuk mendengar perkara-perkara kebaikan Melainkan disebut berkali-kali Sampai hidayah Allah sampai kepada mereka Nabi pernah bersabda tentang mereka ni Bila tanya Wahai Rasulullah bagaimana mu'amalah Rasulullah Dengan golongan ni yang hatinya keras kering ni Nabi menjawab, "Hum jufatu bani Tamim. Laula annahum min ashaddin nasi qitalan lil a'war ad-dajjal, la da'utullah 'alaihim an yuhlikahum." Mereka ni walaupun punya sikap, sifat yang buruk terhadap Nabi yang salam, tapi Nabi tetap sabar dengan mereka macam Nabi bersabar kepada penduduk Taif yang pernah menyerang dan menghalau Nabi keluar dari bumi yang Nabi sangkakan tempat itu boleh menjadi tapak dakwah selepas kematian dua insan yang istimewa dalam hidup Nabi perjuangan baginda iaitu Abu Talib dan juga Khadijah radhiyallahu anha. Jadi Nabi salam mendoakan untuk mereka bukan doa ke atas mereka bahasa ada beza di antara da'a dengan da'a alayhim iaitu Nabi berdoa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun ya lalu ana nabi yang panjang itu Allahumma ilaika ashku dha'fi wa qillati hilati wa hawani ala nas ila man takiluni ila ba'idin yatajahuni am ila adwin amri doa yang panjang itu dalam keadaan penuh tekanan berlaku dalam kehidupan nabi nabi tetap baik sangka dan mohon kepada Allah SWT ketika ditawarkan oleh malaikat penjaga gunung ganang untuk menghempapkan ke atas batu-batu kerana kedegilan dengan keingkaran mereka begitu juga muamalah Nabi terhadap 11 orang ni kata Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya tafsir ni narik tuan-tuan kalau tuan-tuan memiliki kemampuan dalam bahasa Arab kena baca tafsir Al-Qurtubi ni narik perspektif dari ulama dari dipanggil sebagai Maghrib Al-Arabi Maghrib Al-Islam ini dari negara Eropah ini Imam Qurtubi menulis bahawa sebenarnya Nabi marah kepada golongan ini tapi kesabaran Nabi mengatasi kemurkaan baginda SAW tu Nabi telah bersabda walaupun mereka ni keras hati kering degil susah untuk dididik tapi mereka ni akan menjadi golongan tentang Dajjal pada satu masa nanti itu Bani Tamim Tamim ni bukan Ta dengan Mim jadi tanah Melayu pula tuan-tuan ni bukan ni Tamim Tamim Ya Mim yang mengatakan sebaliknya perlu menetangkan hujah lah jangan kita berkata dalam keadaan kelabu asap tidak faham apa-apa jadi di sudut hukumnya Nabi menceritakan ditanya tentang golongan ini walaupun punya kelemahan tetapi Nabi mempunyai cara untuk memberikan terapi kepada mereka supaya menjadi golongan yang lebih baik dan itu yang terbuktinya dalam pendekatan Quran ni menariknya kalau kita lihat bila tafsir Al Imam Fakhruddin Razi bila Allah Taala menyatakan aktsaruhum la yaqilun. Ini adalah satu bentuk mengajar kita dalam telah kita jelaskan di awal lagi bahawa surah ni bentuk adab dan juga akhlak. Pada kalimah yang dipilih oleh Allah pun mengandungi nilai kemujizatan seperti bingkian tuan-tuan. Perhatikan ya aktsaruhum la yaqilun. Ini merupakan satu anida An asadir minhum. Ini satu peringatan yang datang daripada mereka kata-kata itu yang keras yang tidak menunjukkan kepada husnul adab saya dah jelaskan kepada tuan-tuan bahawa di sini Allah mencela golongan yang memanggil-manggil Nabi yang salam dari luar bilik iaitu bilik ataupun rumah-rumah isteri Nabi yang salam, salam sebagaimana yang dilakukan oleh golongan Arab Badwi yang berperangai kasar ni Allah membimbing mereka kepada yang lebih utama menyebut kepada mereka dalam bentuk di sini mengajar mereka bahawa yang boleh bercakap ni hanya manusia saja sebab itu Allah menggunakan ayat ayat yunadunaka min hujurat di sebalik ayat ini mafhumnya bahawa ini manusia manusia mereka kena ada akal jangan bersikap macam makhluk yang tidak berakal iaitu binatang kucing yang kita bela sebagai contohnya kat rumah kalau dia sakit maka dia akan bertindak untuk dengan suaranya dengan jeritannya mungkin dengan mencakar seseorang seperti kita begitu juga ayam sebagai contohnya kalau kita bela tindak tanduknya tak boleh nak berkata tak boleh nak bercakap maka kamu yang diberikan Allah kudrat untuk bercakap untuk takbir guna gunakanlah uslub yang paling baik kerana ini merupakan sifat orang yang berakal orang beriman dah beriman berakal pula akal itu satu kadar yang paling minimum yang telah kita pelajari dalam surah Al-Kabut yang lalu bahawa ia menjadi pembeza di antara seorang manusia dengan binatang binatang dia ada naluri dia tapi manusia dibekalkan Allah dengan akal maka di sini pendekatan yang disebut digunakan oleh Allah SWT iaitulah bayan al-ma'ayib biqadar ma'fihi su'u adabihi min al-qabaih wa dikali anal kalam min khawasi linsan kata imam Fakhrudin al-Razi bahawa berkata ini memanggil ini nidak ni iaitu kalam lah dia merupakan satu martabat potensi yang dibekalkan kepada manusia maka sepatutnya digunakan dengan cara yang betul bukan seperti kambing ataupun seperti kucing atau seperti binatang yang kehilangan anak maka dia akan memekik menjerit mengeluarkan suara-suara tertentu kucing tu kalau anaknya hilang maka dia akan mengiau-ngiau dia tak ada kemampuan untuk bercakap kamu jangan jadi macam tu itulah seolah-olah gambaran di muka kamu Allah begitu yang dikehendaki maka aksaruhum la yaqilun ini juga satu adab pendekatan yang Allah SWT bawakan bahasa Arab ni kalau sebut aksar biasanya dia merujuk kepada ni satu bab majas lah aksar turidul kul kalau sebut aksar maknanya itu merupakan asawalul azam itu merupakan al-aglabiyah itu merupakan majoriti yang mungkin kita boleh kata 90% lebih berkehendakan dimaksudkan demikian jadi bila disebut perkataan al Arab tazkur akthar wa tulul kull bila sebut tentang akthar ni merujuk kepada banyak sebenarnya tetapi bila sebut perkataan akthar ni juga satu adab mana namanya tadi surah ni menekankan persoalan adab dan dalam penggunaan perkataannya di sini pun ada lagi penekanan aspek adab ni tadi bahawa disebut bil akthar ihtirazan anil kadhibi wa ihtiyatan fil kalami bahawa dia mengajar kita jangan berbohong dan supaya ihtiyat ihtiyat ni maknanya teliti dalam perkataan ini, kita gunakan pemilihan perkataan yang kita sebutkan. Sebagai contohnya kalau kita sebut, orang-orang Melayu ni pemalas. Jangan sebut begitu tuan-tuan. Ramai -tuan. orang Melayu yang berjaya. Ada roket NASA tu tak boleh terbang tanpa engineer Melayu. Bukan saya Melayu, perempuan pula tu. Kita patut bawakan cerita-cerita menyuntik semangat kepada orang Islam semikian. Jangan kita kata begitu. Jadi ini satu kata-kata yang menjurus kepada pembohongan. Maka demikianlah ayat Quran ni bila Allah mendidik umat, membaca. Bila kita meliti perkataan yang indah ni kata Imam Fakarul Razi bahawa Allah menyatakan aksaruhum la ya'kilun sebahagian besar mereka itu tidak berakal tidak menggunakan akalnya seperti binatang ni tadi contoh yang telah diberikan kerana kalau sebut kepada keseluruhan mereka kulluhum la ya'kilun ini satu sifat dipanggil sebagai mengeneralisekan menta'amimkan sedangkan perkara semikian tidak berlaku kepada ramai sahabat Nabi kerana mereka merupakan orang bertakwa yang mereka ni telah kita bincangkan bahawa mereka ni imtihan Allah hukulubah muli taqwa Allah SWT telah pun menjaga hati mereka supaya berakhlak dengan akhlak yang terpuji ha, nampak tak kat sini jadi seolah-olah ada satu latifah dekat sini bahawa hiya anna Allah ta'ala yaqul ana ma'a ihatati ilmi bi kulli shay'in jaraitu ala adatikum istihsanan li tilka adati wa hiya al ihtiras an al kadhibi fala tatrukuha aku ni zat yang maha agung ni Allah ta'ala ketika menjelaskan pemilihan perkataan ini bahawa ilmu ku yang menguasai segala-galanya namun demikian aku mengajar kamu sebagaimana sesuatu kamu kena melakukan demikian, sebagai satu yang disangka baik oleh kebanyakan orang, kalau kita mengatakan ada sebahagian anak murid ni, yang tidak bangun subuh, contohnya, sebahagian daripada orang Melayu ni, tidak memiliki sifat semikian, maka jangan kita suruh semua, itu akan menyebabkan perasaan dalam diri mereka sebagai bertimpa-timpa pula masalah yang berlaku dalam banyak kekurangan, ini kita pergi loadkan di atas dirinya, burdenkan dirinya dengan tanggungjawab baru, pula tuduhan yang tidak berasas itu, sedangkan nasirahman yang berkualiti, jadi Allah mengajar kita sifat semikian dalam penggunaan perkataan iaitu aksaruhum la yaqilun walaupun yang dimaksudkan di sini semua bangsa Tamim yang datang itu bersikap keras dan juga kering terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi walaupun Allah Taala mampu dan mengetahui bahawa semua ini maksudkan ini bersifat demikian tapi Allah tidak menggunakan usul seperti itu bahkan menggunakan kebanyakan atau sebahagian daripada mereka bagi mengajar kita satu penggunaan perkataan yang lebih beradab. Allahu akbar masya-Allah. Ini yang dimaksudkan wallahu alam kata para ulama tafsir seperti Imam Fakhruddin Razi dalam dengan perkataan yang sangat hebat ini. Dan saya telah sebutkan kepada tuan-tuan, hujurat ni sebenarnya datang perkataan iaitu dimaksudkan hujrah. Hujrah ni maknanya ruka'a minal ardu. Al-mahjurah bihaid Yahutu Alayah Biasanya warak menyebut perkataan hujrah ni satu kawasan yang terkongkong, tertutup ataupun satu area yang mungkin seperti bilik, kadang-kadang juga digunakan dengan maksud kandang, kandang unta sebagai contohnya dan begitu juga membabi tawassur yang pernah kita belajar bahawa perkataan ini juga merujuk kepada seorang yang telah pun dihukum seperti muflis, mahjur alaihi. Orang itu tidak boleh tasaruh pada harta dia sendiri kerana tindakan yang dikenakan kepada beliau, contohnya mahkamah telah pun memutuskan bahawa dia ni orang muflis, maka segala tindak tanduknya tertakluk kepada undang-undang itu juga dipanggil sebagai mahjur perkataan hujrah ni tadi datang di perkataan yang sama asas ni baik saya nak bawa kepada tuan-tuan bahawa ini masih lagi punya kaitan dengan perkara-perkara yang disebut sebagai ihbat al-amal perkara-perkara yang menyebabkan jatuhnya gugurnya luputnya amalan di sisi Allah Taala tahu tak tuan-tuan dalam Quran ada 12 tempat menceritakan tentang gugurnya nilai amalan yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu Taala di samping mengeraskan suara di hadapan Rasulullah SAW dengan tujuan untuk menghina baginda. Ada lagi perkara-perkara lain yang saya sebut pada kuliah yang akan datang. Semua terlupa semua kita pergi kepada ayat yang selanjutnya. InsyaAllah dalam pertemuan yang akan datang saya akan berhubungkan perkara ini. Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam rabbil alamin wa barakallahu fikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh